persaraan seakan-akan tidak dibenarkan buat Holloway Chiah sebelumnya. Tetapi pada usia 76 tahun dan pengumuman bahawa Sukan Asia 2018 adalah tugas rasmi terakhirnya, perkara itu semakin pasti kini. Holloway, jurulatih dan bapa kepada pemain-pemain bowling negara, masih boleh merenung pembabitan panjangnya dengan kepuasan. Beliau telah membimbing skuad kebangsaan meraih kesemua kejuaraan utama, termasuk kejohanan dunia, Piala Dunia dan Sukan Asia. Bermula sebagai penolong jurulatih kepada Sid Allen pada 1984, Holloway mengambil alih teraju pasukan sejak awal 2001 untuk skuad bowling kebangsaan, sinonim dengan rentetan pelbagai kejayaan. Dengan yang terbaru, Rafiq Ismail dan gandingan Andrian Ng dan Tun Amirul Hakim Tun Hasnul Azam bergelar juara dunia. Sekalung penghargaan buat Holloway Chiah, penerima anugerah jurulatih lelaki kebangsaan 2018.